Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bersama dengan Cikgu Mas, hari ini kita akan lihat tugasan 15 bagi model matematik peperiksaan akhir tahun matematik tingkatan 4. Kita lihat soalan 31. Rajah 15 ialah gambar rajah Venn yang menunjukkan set semester, set Q dan set R. Nyatakan semua unsur bagi set Q and R prime. Okey, jadi dekat sini kita kena buat satu per satu lah. Okey, jadi dekat sini saya bagi nama dia dulu. Ini ruang ni nama nombor 1, ini nombor 2, ini nombor 3, ini nombor 4. Jadi dekat sini saya buat dulu Q. Q ialah pada ruang nombor 1 dengan ruang nombor 2. Okey, lepas tu saya buat pula R. R ialah ruang di nombor 2 dan nombor 3. Okey, dia nak Q and R. Ni, saya buat yang dalam ni dulu. Okey, jadi Q and R yang sama di antara dua ini ialah di ruang nombor 2. Okey, soalan dia nak Q and R prime. Bermaksud yang ini Q and R ialah dua sahaja kan, ha, jadi dia nak selain daripada dua lah, ha, selain daripada dua ialah 1, 3, 4. Jadi apakah unsur-unsur yang berada di dalam ruang 1, 3 dan 4? Yang ini, ini ruang 1, ini ruang 3, ini ruang 4. Jadi unsur dia ialah 7, 9, 1, 2, 4, 6, 8. Ha, mana dia? 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9. Adilah jawapan dia. Ni, semua yang saya bulatkan ni ada dalam jawapan D. Soalan nombor 32. Rajah 16 ialah gambar rajah Venn yang menunjukkan set semester, set T, set V dan set W. Nyatakan set yang mewakili, yang diwakili oleh kawasan berlorek dalam gambar rajah Venn itu. Okey, kalau dekat sini kita lihat, dekat sini ada W je kan. Okey, jadi bermaksud dia mesti ada kesatuan, dia mesti ada kesatuan dengan W. Ini memang confirm ada, sebab kalau kita tengok dekat sini pun semua ada union kesatuan dengan W. Yang ini tak adalah. Okey, lepas tu kalau kita tengok dekat sini, dia ada persilangan. Persilangan tengah-tengah sini kan, ha, antara T dengan V. Kalau persilangan di antara T dan V, dia ialah T and V. Ha, jadi kita dapatlah dekat sini. Yang ini untuk T and V, yang W ni dia kena kesatuan sebab dia ada dua ruang dekat sini. Jadi jawapan dia ialah yang mana? Jawapan dia ialah C ni. Okey, sekarang kita lihat soalan nombor 33. X1357Y2468 antara berikut yang manakah set X U Y. Okey, sekarang dia nak X union dengan Y. Union bermaksud semua lah. Semua di dalam set X dan Y. Jadi semua di dalam ni ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, semua. Semua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi jawapan dia ialah D. Okay, seterusnya, soalan nombor 34. Rajah 17 ialah gambar rajah Venn yang tidak lengkap, yang menunjukkan bilangan unsur dalam set P, Q dan R. Diberi set semester P union Q union R dan NP sama dengan 12, cari NQUR prime. Jadi dekat sini kita tengok NP, dalam P ada 12. Dekat sini ada 3, ada 2. Ini ialah P kan. Okey, jadi baki dekat sini ada berapa? Ha, nak cari baki dekat sini 12 tolak dengan 3 tolak dengan 2. Kita akan dapat berapa dekat sini? Kita akan dapat 7. Ok,
Okay, jadi dekat dalam ni ialah 7 lah. Soalan dia nak N. N bermaksud bilangan jugalah. Q. Okay. Q. Dalam Q ni. Ini ialah Q. Dalam ni ada berapa? 6, 2. Ha, jadi 2 tambah dengan 6. Lepas tu tambah dengan. Sebab apa tambah? Sebab di sini dia nak U. Union dengan R prime. R prime yang mana? R prime ini ialah R. R prime ialah di luar dia. Di luar dia ialah 7. Jadi tambah dengan 7. Jadi dekat sini kita akan dapat berapa? 15. Maka jawapan dia ialah D. Dok. Okay, sekarang kita lihat soalan nombor 35. Rajah 18 ialah gambar rajah Venn yang menunjukkan bilangan unsur dalam set K, L dan M. Diberi bahawa set semester K, U, L, U, M dan N, K prime and M prime sama dengan N, K. Okay, jadi dekat sini saya catat dulu. Nombor 35. N, K prime and M prime sama dengan N, K. Okay, jangan lupa kalau N ini bermaksud bilangan. Okay, jadi sekarang ni dia nak N, K prime and M prime. K prime yang mana? Ini ialah K. Jadi K prime ialah yang inilah, kawasan ini dengan kawasan ini. Ini K prime. Lepas tu dia nak M prime. M prime yang ini ialah M kan? Jadi M prime yang mana? M prime ialah di luar M. Di luar M yang inilah 13, 8 dan 2X tolak 3. Jadi yang saya bulat dua kali, yang ada colour hijau dan colour merah ni, yang inilah yang tempat persilangan. Nampak tak dekat sini ada simbol N. N bermaksudnya yang bertindih. Jadi dekat sini dia nak berapa bilangan dekat sini? Ini ialah 2X tolak 3 sama dengan K. NK. NK dalam K. Dalam K dekat sini ada bulat yang inilah, ada berapa ni? 13 dengan 8. Jadi 13 tambah dengan 8. Jadi dekat sini 2X tolak 3 sama dengan 21. 2X sama dengan 21 tolak 3, pindah ke kanan dia akan jadi tambah 3. Jadi 2X sama dengan 24. X sama dengan 24 per 2. 2 ini pindah ke kanan akan jadi bahagi. Jadi X sama dengan 12. Ini kita baru dapat nilai X. Soalan dia nak ialah NL. Dalam L ada berapa? Dalam L ada yang ini. Ini bulatan L. Ada 8 tambah dengan 2X tolak 3. Jadi kita gantikan X masuk ke dalam ini. Jadi kita dapat 8 tambah dengan 2 darab 12 tolak 3. Jadi 8 tambah 24 tolak 3. Kita akan dapat 29. Jadi jawapan dia ialah D. Soalan nombor 36. Dalam sebuah graf mudar yang mempunyai N bucu, berapakah darjah maksimum untuk mana-mana satu bucunya? Okey, kalau yang macam ini, dia melibatkan bucu. Bila ada perkataan bucu bermaksud tajuk rangkaian lah ni. Okey, kalau bucu bermaksud yang titik-titik tu kan, yang titik ini ialah bucu. Okey, macam mana kita nak tahu yang mana satu darjah maksimum? Kalau ini ialah bucu, jadi dia punya dekat sini kita sambungkan ini tepi dia. Okey, kita sambungkan ini tepi dia kan. Okey, dia kata dekat sini graf mudar mempunyai N bucu. Katakanlah dekat sini ada 3 bucu kan. Okey, dekat sini ada 3 bucu. Lepas tu dia kata darjah maksimum untuk mana-mana satu bucunya. Kalau kita lihat dekat sini, bucu yang inilah. Bucu yang ini, berapa tepi dia? Tepi dia, ini darjah dia lah. Darjah dia berapa cabang dekat sini? Ada 2 kan. Okay, yang ini pun sama. Ada berapa cabang dekat sini? Ada 2 juga. Yang ini pun samalah. Ada 2 juga darjah dia. Ada 2 cabang dia. 2 juga. Jadi, macam mana kita nak membentuk formula dekat sini?
ada tiga bucu, ada dua tepi. Bermaksud kita kena tolak satulah kan daripada bucu ni untuk dapat bilangan tepi. Jadi dekat sini kalau saya tukarkan kepada n, jadi dekat sini n ni katakanlah 3. 3 tolak dengan 1 kita akan dapat 2 kan tepi ni tadi. Jadi formula dia ialah n tolak 1. Okey, jadi jawapan dia ialah A lah. Okey, ingatlah kalau bilangan darjah maksimum untuk bucu yang ada kita guna n tolak 1. Maka tamatlah perbincangan untuk tugasan 15 hari ini. Selamat mencuba. Assalamualaikum. Bye.